¿Dónde nos vamos a ver? Dime la hora y me llamas. Session 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Session 2 1 and 2 3 4 5 and 6 7 8. Session 3 1 2 3 4 5 6 7 8. Session 4 1 2 3 4 5 6 7 8. From you. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 and 2 3 4 5 and 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. There will be no tap, no restart in this dance. Thank you.